kalau kita nak memahami maksud wahwa ma'akum aina ma kuntum ini, kita boleh fahami dengan dua cara. Pertama dengan akal, kedua dengan hati. Dengan akal ini diistilahkan secara sama'i. Dengan hati itu secara zauqi. Jadi kalau dengan akal tak akan selesai. Dengan akal itu hanya sebagai asas saja. Tapi dengan hati secara zauqi itu dengan melakukan zikir dan tafakkur yang berterusan. Kita hendaklah merasa bahawa Allah beserta kita. Kalau kita nak faham cara mudah, wujudnya Allah itu wajibal wujud. Wujudnya makhluk, diri kita ini memungkinkan wujud, ya. Seperti bayang-bayang. Wujudnya kita ini adalah kesan daripada wujud Allah. Ya, wujudnya makhluk semua ini kesan daripada wujud Allah. Jadi kan dengan sendirinya kita kan dapat tahu betul Allah beserta kita, sebab kita tak boleh berdiri sendiri. Kita mesti bergantung pada wujud Allah, baru wujudnya kita. Tapi tak boleh nak dirupa, tak boleh nak digambar. Itu disebutkan Maha Suci Allah. Kita mendengar, kesan daripada sama Allah. Kita melihat, kesan daripada basar Allah. Kita ada daya kekuatan, kesan daripada kodrat Allah. Kita rasa ada kehendak, kesan daripada iradah Allah. Kita bercakap-cakap, kesan daripada kalam Allah, ya. Kita rasa ada pengetahuan, kesan daripada ilmu Allah. Semua ada. Jadi secara mudah tuan-tuan, memang Allah beserta kita, tapi tak boleh nak dirupa, sebab kesannya pada diri kita ni cukup jelas. Kesan yang boleh faham tuan-tuan ialah para wali Allah. Sebab para wali Allah ini disebut dalam hadis kursi, ya, mereka ini para wali Allah itu sesudah melakukan perkara-perkara yang diperuntukkan, maka para wali Allah itu bersungguh-sungguh melakukan perkara yang disunatkan sehingga Allah kasih kepadanya, kepada mereka. Bila Allah kasih kepada mereka, maka Allah berfirman, kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubsitu biha wa rijlahu allati yamshi biha fa idza sa'alani la u'tiyannahu fa idza sta'adzani la u'idzannahu. Apa maksudnya? Wali-wali Allah ni tuan-tuan, bila Allah kasih kepada mereka, maka Allah sebutkan, maka aku jadi pendengarannya yang digunakan mendengar, untuk mendengar. Wali itu mendengar dengan Allah. Aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat, melihat dengan Allah. Maknanya mendengar dengan sama Allah, melihat dengan basar Allah, ada daya dan kekuatan dengan daya kekuatan Allah. Begitulah seterusnya. Maknanya hilang. Ya. Maknanya apa? Wali itu dia rasa tak dengar, yang dengar Allah. Dia dengar itu kesan daripada sama Allah. Jadi hakikat makhluk itu pekak. Makhluk itu hakikatnya buta. Makhluk itu hakikatnya lemah, tak ada daya dan kekuatan. Jadi wali-wali Allah itu tuan-tuan benar-benar dapat menghayati, memang betul beserta Allah. Penglihatannya, pendengarannya, wujud diri dia, gerak-geri dia semua. Siapa mengiktikadkan makanan itu mengenyangkan, kafirlah dia. Siapa mengiktikadkan pisau itulah yang memutuskan roti, kafirlah dia. Jadi iktikad macam mana? Bila kita makan yang mengenyangkan Allah, bila kita guna pisau potong roti yang memutuskan Allah, makanan itu sebab, pisau itu sebab, ya. Tapi hakikatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi macam mana tidak Allah beserta dengan kita? Tentulah beserta dengan kita. Kita sebenarnya kosong, ya. Kan kita dihidupkan oleh Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Jadi hendaklah kita merasa, ya, ketika dah sembahyang tadi, yang kedua merasa Allah beserta kita, ya. Kekuatan kita, wujudnya kita, semuanya bergantung, semuanya kesan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga apa itu, darah kita mengalir, dalam urat-urat kecil dan besar, semuanya kodrat iradah ini. Apa tak berserta? Cuma oleh kerana Allah itu Maha Suci, maka tak bolehlah nak
diiktikadkan Allah ada dalam kita, di luar kita tidak. Yang kita boleh iktikadkan semua ni adalah kesan daripada wujudnya Allah, ilmu Allah, qadrat iradah Allah. Kalau kita fahami menerusi sifat ma'ani yang 7, sifat ma'nawiyah, qadrat iradat, ilmu hayat sama basar kalam, lagi jelas. Jadi ini yang kedua, mesti kita ingat, hayati bahawa Allah beserta kita. Kalau dalam ilmu tasawuf, tuan-tuan, seorang murid itu akan dipimpin oleh guru untuk berzikir terus sambil mengingat ayat tadi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yang akhirnya Allah Subhanahu wa taala akan sampaikan hakikat wa huwa ma'akum aina ma kuntum secara zauqi.